أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبري ورسا di Tanjung Keramat ni ramai berketurunan Banjar dan Jawa. Alhamdulillah insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقس ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا يعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خير بما تعملون صدق الله العظيم سورة Al-Ma'idah ayat 8. Maksudnya wahai orang-orang yang beriman hendaklah kamu menjadi orang-orang yang menegakkan keadilan kerana Allah lagi menerangkan kebenaran. Janganlah sekali-kali kebencian kamu terhadap sesuatu kaum mendorong kamu untuk tidak melakukan keadilan. Hendaklah kamu berlaku adil kepada sesiapa pun. Jual, jual kerana sikap adil itu lebih hampir kepada takwa dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah mengetahui dengan mendalam apa yang kamu kerjakan. Alhamdulillah. Kalau kita tengok kita dah berada di dalam bulan April. Lebih kurang empat bulan dah kita telah memasuki tahun 2025. Namun nampaknya hari ini saya nak nyatakan sebenarnya kita tak dapat begitu bertenang. Dalam menghadapi tahun baru ini. Bak kata orang dulu-dulu. Kalau lada, katakan lada. Tidaklah rakyat menanam tebu. Kalau kat ada, katakan ada. Tidaklah rakyat tertunggu-tunggu. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi dan rahmati sekalian. Kita ini ya, kalau kita tengok setakat ini bukan sikit benda yang disorok. Banyak sekali benda yang disorok daripada kita. Kalau kita lihat hari ini beras tempatan pun disorok. Apa lagi yang disorok tuan-tuan? titah adendum pun dia sorok. Ini bukan saya kata dah tuan-tuan. Ini semua orang bagi tahu. Hari ini saya nak sebut kalau kita baca satu kajian yang dilakukan oleh LPPKN telah menyebutkan ada beberapa cabaran yang dihadapi khususnya untuk kita rakyat Malaysia ni khususnya untuk kita anak muda pada menghadapi tahun 2025 dalam ketidaktentuan ekonomi antaranya apa tuan-tuan yang pertama kajian yang dibuat oleh LPPKN telah menyatakan di kalangan responden menyatakan bahawa 97% mengatakan kos sara hidup tinggi betul tak betul tuan-tuan Tinggi tak sekarang kos darah hidup tuan-tuan? Tinggi. Tinggi. Saya nak bagi tahu di sini tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kalau kita tengok gaji kalau kita tengok setiap tahun tu naik lebih kurang 2% saja tuan-tuan. Rumah pula tuan-tuan. Dalam setahun kenaikan perumahan 6 hingga ke 8%. Satu tahun. Anak-anak muda sekarang tak mampu nak miliki rumah pun. Bukan setakat itu saja. Selain daripada kos sara hidup yang tinggi Kos nak membesarkan anak-anak juga tinggi Kalau kita nak hantar anak ke sekolah sekarang Tak cukup Tiga kupang Saya ingat zaman saya dulu Mak saya masih bagi Lima kupang Orang sini kata lima puluh sen Sekarang nak bagi duit ke anak-anak ke sekolah Bekalkan, kita bekalkan makanan tapi lebih kurang kena bagi dalam RM5 baru cukup eh untuk bawa bekal ke sekolah selain itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian pengeluaran beras juga pengeluaran padi kita menurun eh kalau disebut pengeluaran padi kita turun daripada 288 ribu metrik tan kepada 260 ribu lebih saja. Sedangkan Perak ini merupakan jelapang padi yang kedua. Jelapang padi yang kedua tuan-tuan. Namun apa yang lebih penting di sini dalam kenaikan kos sara hidup yang tinggi. Kenaikan harga barang yang tinggi. Yang paling penting sekali saya nak memetik sebelum saya memberi podium ini kepada pemidato yang seterusnya. Saya nak pesan kepada seluruh rakyat N48 Air Kuning. Saya nak sampaikan pesanan yang telah disebutkan oleh Al Marwardi. Apakah sebenarnya yang mesti dilakukan oleh seorang pemimpin? Armawardi dalam kitabnya telah menyatakan ada lima tanggungjawab utama yang mesti dilaksanakan oleh pemimpin Yang pertama Seorang pemimpin Mestilah memelihara dan memertabatkan nilai-nilai murni agama Dan mem berusaha mempertahankan kesucian agama Yang kedua Al-Mawardi menyebut Seorang pemimpin mestilah seorang Yang menjaga keselamatan rakyatnya daripada pencerobohan anasir luar. Saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Akbar Sinciu Deli. Akbar ni dah berusia 96 tahun. Ditubuhkan pada tahun 1929 tuan-tuan. Takkan Akbar yang berusia 1926 96 tahun hampir satu abad ni masih tak boleh tahu macam mana rupa jalur gemilang. Betul tak tuan-tuan bapak sekalian Kita boleh tengok saja kah? Sepatutnya akhbar perdana Akhbar yang dah lama Tata cara tentang bagaimana Seharusnya Nak guna Jalur gemilang di media sosial Ada di laman web Kementerian ada Laman web PMO ada Laman web jabatan penerangan ada Takkan akbar yang berusia satu abad ini tidak tahu. Tapi apa yang disebut bagi masa, bagi ruang. Yang ketiga, seorang pemimpin mestilah seorang yang menegakkan keadilan dan men men menjamin keamanan dalam negara. Mestilah seorang pemimpin itu seorang pemimpin yang menyelesaikan pertelingkahan dengan bijaksana. Mestilah seorang pemimpin itu seorang pemimpin yang mengutamakan kebajikan yang menyediakan kemudahan asas kepada negara. Hai ini tuan-tuan, saya nak sama-sama kita ambil itibar daripada surah Quraisy. Apabila dua perkara ini berhimpun, yakni kelaparan dan rasa takut dan tidak aman akan bergoncanglah sebuah negara itu. Jadi saya rasa cukup setakat itu saja. Sebagai penutupnya, saya ingin menyampaikan sebuah pantun. Nanti saya harap uh, pemidato seterusnya boleh jawablah pantun saya ya. Buah berangan jatuh ke titi. Jatuh ke air di bawah arus. Jika janji asyik mukir berkali 26 hari bulan Rakyat bangkit Kita tukar terus Tengok tak tuan-tuan